So iya iya gani yo. Sila sila kan tuh Ferry. Nokal lapari nokal lapari tiket tiket so. Lalu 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 pena jualan bor. Hantar seti deh timaru. Hello everyone, welcome to our channel. So aja nih kian lah kori poksu. Kali mau tuh khan bos ya. Aja nih char like noodle tada char ada different different. Yo teh homemade chowmein and black bean noodle. And 2 p.m. and this was current and I am just trying to make egg so I am just trying to make. Chowmein pun garam ya panah Yes. Pasta one. Pasta one kini ada noodles. Aha. Entah berhenti di mana. Kini itu garam panah pada kamu tadi. Kacang. Kacang. Dari mana dari? Berdua. Oh, jadi dengan hari balik untuk berhari kali kerja mana? Tuh lepas hari. Eh, kamu tahu tahan? Berapa? Bagus. Yang terakhir cahaya. Apa banyak juga. Mereka sama ya, terus ada semua orang semua bangun langsung. Dan spicy wala. Terus cuma pilih mana yang jenis. King time mix baru mana yang kau kasih sama. Kau mix apa? Pukul mix lemon, kita sama test kau ya. Mereka sama mix orang sama lagi. Chowmein. Salim itu misalnya. Chowmein jenisnya apa sih? Itu misalnya apa? Misalnya itu. Bila masuk? Kapan masuk? Eh. Masuk tahu? Kapan masuk? Kita masih ada. Bisa. Kapan? Ini kena merah juga buat saja. Jadi kita pelajaran. Tapi gula sana. Merah itu gula yang. Nuara orang buat ini. Nanti mau beli sih mana ada. Ia pura sakon pasal bos. Angkat merah mau sah. Tapi nak mereka. Nanti kami keluar bos ini tempat spesial nanti. Bos ini ah. Nice. Ini pergi tu. Ini pergi bawa dia. Ini pergi mah. Bawa dia tu. Cut this fucking bitch. ini udah, masuk tuh bani, jam pasal balik ke bumi kara ada macam, ah, orang yang ada belajar mau baik kau tidak hantar, belajar tom kara, ada ada ada, kita kau jualan kara ni tidak faedah kara sen, kita buang buang kara sen, mana hal ini mana, mana lah, nak kau kata lagi kan. Ya, dia lagi. Thanks, Pandu. Jangan jadi ni. Jangan jadi, kan? Malam ini tu. Hey. Ini di sana Red lips. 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 Red lips
Kau ini kasih
I love masu taro. China masu. Sorry. In korte banana. Biar biar toasti kita makan. Biar biar. Biar not to be. So guys, this was it. I don't know. Aru mukbang kara di kosari khansa. Ano sa akin? Kaya di sakte. Kosari khansa nito kosari talo niya. Kosari khansa. Kosari khansa. Tumalo actually sakto di hayo. Comment down below or okay, let us know what thank you for watching. Thank you. Bye-bye. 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 Bye-bye.